Ya, kita beramal, tapi beramal dengan ilmu. Jadi taati Allah dengan beramal, dan taati Allah juga dengan beramal amal yang ada ilmu. Jadi kata Syekh ini, dengan ketaatan serta iman itu dapat berkurang dengan perbuatan dosa dan maksiat. Kerana nanti kita bawakan satu hadis, hati kita ni seperti cermin. Setiap kali kita buat dosa, maka akan ada dot hitam, titik hitam. Dan kalau terus buat dosa, dia akan tertutup sehingga cahaya tak boleh masuk. Bila cahaya tak boleh masuk, ditakuti kita menjadi orang yang bukan saja asi, lebih daripada itu. Na'udzubillah. Dan iman itu juga dapat menjadi kuat dengan ilmu. Lihat, underline lah, itu baik. Mudah-mudahan anak kita besok baca. Ini wasiat orang alim. Dan juga dapat melemahkan dengan kebodohan. Saya dah jelaskan tentang perkara ni. Jelas dalam Al-Quran dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkat orang yang beriman, tetapi orang yang berilmu tinggi darjatnya. Tetapi yang menjatuhkan seseorang adalah kebodohannya. Orang beramal dengan kebodohan itu yang menyusahkan. Betul tidak? Bodoh dia, banyak amal. Kalau orang lain ikut amal yang dilakukan tanpa hujah kerana kebodohannya, itu jadi satu bid'ah. Dan bila jadi satu bid'ah, orang ramai melakukannya. Ini yang susah kita nak hapuskan. Inilah yang berlaku di negeri kita. Macam tadi, sembahyang 3 kul. Kul huwallah, kul huwallah, kul huwallah. Kalau kul huwallah, kul a'udzu falaq, kul a'udzu binnas, iya. Kalau kita tanya, adakah hujahnya? Subhanallah. Maka beramal dengan kebodohan, ini satu dosa yang bukan saja dipikul oleh dia, nanti ditakuti dipikul oleh orang lain sampai hari kiamat. Dan hanya dengan taufik dari Allah Ta'ala, iman itu akan terwujud. Dengan taufik. Apa arti taufik? Di antaranya petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, apa yang dikatakan oleh Syekh Abdul Qadir Jalani ini ada dasarnya dalam Al-Quran. Cuba lihat dalam surah Al-Baqarah 142. Tulis saja Al-Baqarah 142. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah tidak akan mensia-siakan iman kamu. Yang dikatakan iman di sini solat. Ceritanya tahu tak sebab nuzulnya? Bukankah orang Islam dulu solat menghadap Baitul Maqdis? Waktu subuh turun ayat disuruh menghadap Mekah. Jadi sahabat-sahabat yang sembahyang menghadap Baitul Maqdis, dia rasa bagaimana sembahyang kami dulu yang menghadap Baitul Maqdis, sekarang disuruh menghadap Kaabah. Jadi diingat sembahyang dia itu batal. Turun ayat, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah tidak akan mensia-siakan iman kamu. Iman dimaksudnya sembahyang kamu semasa menghadap Baitul Maqdis. Kenapa sembahyang dikatakan iman? Kerana dalam sembahyang ada 3. Pertama, ucapan. Kedua, iman dalam hati. Ketiga, perbuatan. Betul tak? Bila kita Allahu Akbar, baca surah, itu ucapan. Orang yang sembahyang, dia ada keimanan dalam hatinya. Mustahil orang tak ada iman nak sembahyang. Tak ada iman tak sembahyang dia. Iman yang mendorong dia sembahyang. Dan sembahyang bukan tegak, dia bergerak. Maka kata imam kita ni, Abdul Qadir Jalani, yang dikatakan iman, ucapan di dalam hati dan perbuatan. Yang dikatakan iman, orang yang beriman, pertama sekali ucapan, kedua hati, dan ketiga perbuatan. Kalau tiga-tiga ini tercantum, bermakna benar-benar orang itu beriman. Tapi kalau bercakap, berbuat, tidak ada dalam hati, itu namanya nifaq, orang munafik. Na'udzubillah daripada menjadi orang munafik. Kemudian Syekh kita juga mengatakan al-imanu bid'un wa sab'una khaslah afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imadatul adha 'anit tariq. Iman itu memiliki 70 cabang ataupun lebih daripada 70 tingkatan. Yang tertinggi dari cabang-cabang keimanan adalah dengan ucapan la ilaha illallah. Makanya Allah mengatakan fa'lam annahu la ilaha illallah. Tapi yang mengucapkannya ini memahami kalimah la ilaha illallah. Kalau tidak memahami, subhanallah, orang kafir pun boleh mengucapkannya. Orang-orang yang pembuat bid'ah di malam Jumaat pun banyak yang mengucapkannya. Tetapi hendaklah kita mengatakan la ilaha illallah, mengucapkannya dengan ilmu. Kita akan bincang terus tentang ilmu la ilaha illallah. Kerana inilah yang jadi paling tinggi manusia kedudukannya. Sehingga manusia walaupun membawa dosa sebesar berbolah bumi ini, kalau dia mati dengan keadaan la ilaha illallah mukhlisan min qalbihi dakhalal jannah. Ulang lagi sekali ya, walaupun cerita ini sudah diceritakan di tempat-tempat yang lain atau di sini. Ingin tak kita masuk syurga tanpa hisab dan azab?
Semua inginkan. Bolehkah kita mendapat ganjaran itu atau darjat itu? Boleh, tidak mustahil. Dua saja untuk mesti ingat. Pertama, tinggalkan syirik akbar. Yang kedua, tinggalkan syirik asghar. Bagaimana nak masuk syurga tanpa hisab dan azab? Bukankah di dalam hadis 70,000 umat ini, kata Rasulullah SAW, akan masuk syurga tanpa hisab dan azab. Dan setiap satu orang bawa 70,000. Ramai atau tidak? Allah Maha Kaya untuk memberi kita ganjaran seperti itu. Dua perlu dipaham. Pertama, jangan buat syirik akbar. Kedua, jangan buat syirik asghar. Kalau dua ni dapat ditinggalkan, janji Allah, innahu la yukhliful mi'ad. Allah tidak akan mungkir janji. Antum akan masuk syurga tanpa hisab dan azab kerana dua. Kerana kita dijadikan demi kerana la ilaha illallah. Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya kita mentauhidkan Dia. Bukankah Allah mengatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni? Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadah semata-mata kepada aku, yakni tauhid. Dan semua nabi dan rasul diutus kerana kalimah ni, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Allah mengatakan di dalam Al-Quran, tidak kami utus walaupun seorang nabi atau rasul kecuali untuk mewahyukan kepada mereka, menyerukan kepada mereka kalimah tidak ada Tuhan yang wajib disembah kecuali aku, maka sembahlah aku. Kalimahnya la ilaha illallah. Jadi kalau kita memahami kalimah la ilaha illallah, kalau kita mati tanpa melakukan dua jenis syirik, syirik akbar dan syirik asghar, kita akan masuk syurga tanpa hisab. Percayalah, wajib kita percaya tentang ni. Bagaimana kita mengenal syirik akbar dan syirik asghar? Ilmu. Maka pentingnya ilmu. Jadi akidah kita dengan akidah Syekh Abdul Qadir Jailani sama. Tetapi bila diolah oleh ahli sufi dan ahli bidah berbeza, sehingga kita tak kenal siapa Abdul Qadir Jailani. Dulu ada orang kita mengatakan Abdul Qadir Jailani ni orang sufi, kita jangan ambil. Tapi sekarang kita katakan ambil darinya. Tapi jangan ambil dari tukang cerita yang menceritakan tentang Abdul Qadir Jailani, yang ditambah sana ditambah sini. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani membedakan antara iman dan Islam. Ini juga perlu kita faham. Islam saja tidak cukup. Kerana di dalam Al-Quran, dalam surah Hujurat 14, pastikan apa yang saya katakan ni Hujurat 14. Yang mana ayatnya? Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Orang-orang Arab ni berkata kepada Rasulullah SAW, kami sudah iman. Kami sudah beriman. Turun ayat, katakanlah ya Muhammad kepadanya, kamu belum beriman, kamu baru Islam sahaja. Beza tak? Kenapa? Katanya walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Iman belum masuk ke hati kamu. Bermakna Islam dan iman berbeza. Islam orang munafik Islam, Islamnya Islam munafik. Orang fasik Islam, tapi Islam yang fasik. Orang kufur pun Islam yang kufur. Dan Allah tidak melihat luar kamu ya. Orang munafik semayang, orang fasik semayang, orang-orang yang asli pun semayang. Tetapi yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala adalah hati kamu. Sebagaimana hujah kami ambil, innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tidak melihat luaran kamu, tapi yang dilihat dulu hati kamu. Iman kamu di mana? Di hati, ma fis sudur. Jadi di sini jumpa ayatnya sah? Ya, jumpa. 14 ya, betul? Sahih. Ya. Apa ayatnya? Wa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imana fi qulubikum. Iman belum masuk ke hati kamu. Jadi masukkan iman ke hati kamu. Apa kata Syekh Abdul Qadir Jailani? Wa ammal islamu fahuwa min jumlatil imani. Wa kullu imanin islamun wa laysa kullu islamin imanun. Adapun Islam, maka masuk ke dalam Islam ataupun saya baca lagi sekali, adapun Islam, maka masuk ke dalam pengertian iman. Oleh kerana itu, setiap iman itu pasti Islam. Akan tetapi tidak sebaliknya ya, yakni tidak setiap Islam itu iman. Bermakna tak semua orang mengatakan Islam itu beriman. Mungkin Islam kerana keturunan, bapa Islam, mak Islam.